Hari ni Kak Ida nak share speaker sui pandan Kak Ida style ya. Bahan-bahan dia 3 cawan tepung gandum, 1 cawan tepung ubi, 3 cawan gula putih, 2 cawan air pandan, 7 cawan setengah air, sedikit garam, 1 sudu kecil kapur makan dan pewarna hijau. Jom kita tunjuk cara bancuh dia. 7 cawan air, 2 cawan apa ni? 7 cawan setengah air, 2 cawan air pandan, 3 cawan gula, 1 cawan tepung ubi, 3 cawan tepung gandum, ni tepung gandum ya, secubit garam, 1 sudu kecil kapur, 1 sudu kecil kapur, dan pewarna hijau, sedikit pewarna hijau. Kita kacaukan dia nampak ni. Dia kasih pandan Kak Ida. Kalau seandainya nak cantikkan sikit, hijau tu tak mau hijau sangat, letakkan pewarna kuning telur sikit ya, nampak ni. Hijau dia jadi macam menarik lagi ya, nampak ni. Jadi cantik macam pandan ya. Kemudian kita tapiskan dia ya. Nampak tu bila dah tapis ni, kita masakkan dekat atas api sekejap ya. Kita masakkan atas api sekejap ya. Nampak tu. Kita kacaukan sampai dia pekat sikit ya. Nampak tu dia dah macam ada pekat-pekat ni, nampak ni. Kemudian kita tutup api, kita kukus ya. Nampak tu dia dah pekat macam ni ya. Okey, kita panaskan loyang ni dah satu minyak ya. Kemudian curahkan dia. Ni loyang 12x12 ya. Satu adunan ni untuk loyang 12x12. Lepas tu kita kukuskan dia sampai masak ya. Kita tengok dah masak ke tak. Nampak tu dah masak. Kuih kasui Kak Ida. Kita nak tahu nak masak tak masak. Cocoknya garpu ni. Dia dah tak melekat ya. Maknanya dah masak ya. Nampak tu dah siapkan kasui pandan Kak Ida nampak ni. Panas lagi ni ya. Okey. Selamat mencuba. Salam kasih kepada Kak Ida. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan kasui pandan Kak Ida style. Bye, I love you. Ini dia kuih kasui pandan Kak Ida. Nampak tu kuih kasui pandan goyang Kak Ida. Nampak. Tu dia. Dia memang lembut dan bergoyang-goyang. Nampak ni. Siapa-siapa yang belum share lagi Kak Ida punya resepi kuih kasui pandan goyang Kak Ida ni, boleh share di FB Kak Ida dan page Kak Ida ya. Nampak ni. Nampak ni. Dia belum potong lagi ni. Kak Ida nak potong. Nampak ni. Bergoyang-goyang dia. Ini nama dia kuih kasui goyang Kak Ida style. Nampak. Dia memang lembut ya. Ni. Nampak. Lembut dan dia tak hancur ya. Nampak. Nampak. Tu dia. Nampak. Bergoyang-goyang dia. Tu. Okey, selamat mencuba. Nanti tolong boleh share Kak Ida punya FB ya. Untuk kuih kasui pandan goyang Kak Ida ni ya. Nampak ni. Tu dia tak putus. Nampak lembut ya. Okey, selamat mencuba. Ini dia kuih kasui pandan Kak Ida. Nampak tu kuih kasui pandan goyang Kak Ida. Nampak. Tu dia. Dia memang lembut dan bergoyang-goyang. Nampak ni. Siapa-siapa yang belum share lagi Kak Ida punya resepi kuih kasui pandan goyang Kak Ida ni, boleh share di FB Kak Ida dan page Kak Ida ya. Nampak ni. Nampak ni. Dia belum potong lagi ni. Kak Ida nak potong. Nampak ni. Bergoyang-goyang dia. Ini nama dia kuih kasui goyang Kak Ida style. Nampak. Dia memang lembut ya. Ni. Nampak. Jangan lupa subscribe di YouTube channel Kak Ida's Kitchen. Bye, I love you. Jangan lupa tau subscribe.